Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel saya Vitamin Cinta. Bagi anda yang belum subscribe, jemput subscribe untuk dapatkan notification video terbaru daripada saya. Okey, saya nak share satu kisah mengenai seorang customer saya ni, kakak ni. Beliau hubungi saya untuk dapatkan vitamin untuk set TB. Kisahnya macam ni. Anak beliau belikan ni untuk anak beliau lah. Pada awalnya anak beliau tak ada tanda-tanda yang kita tahu kan, tanda-tanda sakit TB ni, selalu batuk, batuk yang berpanjangan. So beliau, anak beliau tak ada tanda-tanda ni. Tapi satu tanda yang anak dia ada ialah berat badan anak beliau turun. Susah nak naik berat badan dan berat badannya turun. So hari tu anak beliau dapat tawaran untuk sambung belajar. So kita tahu kan, bila sambung belajar ni kena X-ray kan. So bila pergi X-ray, doktor detect bahagian paru-paru ni ada putih-putih, dan doktor sahkan anak beliau mengidap sakit TB. Oh, so memang terkejut lah. Kakak ni sangat terkejut lah sebab tak ada sangat tanda-tanda yang batuk berpanjangan ataupun batuk berdarah. So kita tahu kan, sakit TB kebanyakannya tanda-tanda tu batuk berpanjangan, batuk berdarah kan. Tapi doktor cakap ada yang tak ada tanda tersebut, maybe tanda lain. So salah satu tanda anak beliau ialah berat badan turun. Turun yang mendadak dan susah nak naik. So beliau berikhtiar dengan set TB lah. Beliau belikan anak beliau Vivic, Nutriferen dan juga Omega Guard. Tiga ni memang saya sangat syorkan lah untuk mereka yang sakit TB. Memang ramailah amalkan tiga vitamin ni. So sebab apa tiga vitamin ni? Macam Vivic sangat bagus, ia bersifat antioksidan untuk melindungi sel-sel badan kita, terutama sel paru-paru ni semua, untuk lindungi daripada virus TB lah, kuman TB tu. Omega Guard untuk kadang kita tak perasan kita ada kahak apa semua, batuk, untuk melegakan kahak, melancarkanlah sistem pernafasan kita. Omega Guard ni sangat pentinglah untuk melancarkan sistem pernafasan kita. So untuk melegakan batuk, untuk mencairkan kahak, dan juga syorkan Nutriferen. Nutriferen ni memang sangat penting untuk upkan imun badan, untuk lawan kuman TB ni. So sebab selagi kuman TB tu ada, memang sakit tu memang akan ada. Walaupun kadang memang tak ada tanda sakit TB ni memang. Dan sakit TB ni banyak sebenarnya, banyak-banyak peringkat dan banyak kategori. So sejak saya berjumpa macam-macam customer ni, baru saya tahu sakit TB ada sakit bahagian pusat TB, tulang, mata, macam-macam. Okay, selepas kakak ni belikan vitamin ni kepada anak beliau, beliau amalkan lebih kurang 2 bulan. Alhamdulillah, bila pergi X-ray kembali, doktor sahkan yang topuk-topuk putih tu dah tak ada. So dan yang bestnya, berat badan anak beliau pun dah mula naik. Dah mula naik. Sebelum ni memang susah nak naik, dia memang sangat kurus lah anak beliau. Dan bila dia amalkan ni, kesannya berat badan naik kembali, dan kembali sihat lah anak dia beliau. Alhamdulillah. So maknanya pun dah meneruskan pelajaran lah di mesti. Jika anda ada masalah sakit TB ni juga, saya memang sangat syorkan lah anda amalkan, ambil ikhtiar dengan vitamin Syaklin ni. Sebab memang dah ramai berikhtiar, ada yang ibu hamil ada sakit TB pun berikhtiar dengan vitamin ni. Alhamdulillah dah bebas daripada sakit TB ni. So jika anda ingin maklumat lanjut mengenai set TB ni, boleh hubungi saya di talian 019-362-4134. Bye.